5 minit ni. Bos, biasa apa? Semua apa? Kau pergi atas. Aku tak kekal mu. Aku main double guess lah. Naik dah. Ui, dua eh. Tiga so far. Keluar tak? Tak. Belakang sana. Belakang sana. Okey, sampai aku dah. Aku tak ada sampai sana. So. Wei, belakang ada. Sakit. Dalam ni. Tak payah ke sofa lagi, kita pergi top lah. Top B. Top B clear kan? Sofa ke pada? Bang, ke atas. Haa. Kau tengok dulu. Babi, tak tempat tu macam. Dia pakai penalty kau lah. Babi, aku tahu macam nak mana. Base dia tu. Alah, dalam toilet. Toilet lelaki. Dalam B dia? Dalam B satu tu. Boleh. Sabar. Bodoh. Atau tak. Babi dia. Ni pun bodoh. Okey tu. Pedih. Wah. Pedih sial. Tu fa. Tak pakai semua. Main tu. Ya. Main tu. So far dah ada. Top B tak jaga, tak ada sniper. Kau buat muka nama main. Kau orang sama call ke apa? Tak ada. Betul? Memang adik-adik eh, ikut lori sendiri eh. Dia buat kiraan diri review. Oh. Ini sebelum gembeng masak tu lemak sila. Kau betul tak nampak tu. Bodoh budak. Kamu tak GT ni? Mission fail. Dah sila. Tobi lah. So far dia dua. Alah, abu dia tu. Dekat pada Pak Elia. Tengok lah ofis dia. Say. Bye. Naik top lah. Baik.
Hello, man. Eh, sofa dia? Haa, sofa dia. Bodoh tak bergerak, sial. Korek ni. Wui, wui, wui. Macam tu, sial. Ada, ada, ada. Stop. Top dia ada game ni. Top. Nama tenang. Dia, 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 dia. Nama pula. Game lah, game. Saya game. Saya, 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 mission accomplished. Mau seram. Aku dah no plan kat bawah aku. Gas out. Gas, gas, gas. Oh, bos ni. Oi, bawa kau, Jen. Nama lambat lah keluar. Dia pumpi Sherlock. Terus kira apa babi ni? Ni atas lah Kimi, kau pergi bawah apa? Dah tukar tim lah, jom lah. Ambil dia. Dekat atas kepala kau satu. LA, LB, LB, LB. LB satu je. LB, LB, LB. Mission failed. Aku jaga E eh. 3 B. Satu tolong jaga top. Jaga top. Dah clear lebih. So far dia. Sofa dua. Ni atas ke? Haa. Satu turun, satu pun naik. Alah je ni, lag lah. Top lah datang bagi lah. Haa, and kau dia ni? Gas, gas, gas. Aku lebih. Headshot. Sofa, sofa. Nanti korek tu kat AJE. Jaga, jaga A, jaga A. Satu kat aku. Wih, lag. Alah, dia lag ke apa? Lepas tu, BB satu. B office. Dia ke top B. B office. B in eh. B in, B in. Berapa? Dua ke satu? Tak, tak tahu. Tak nampak. Tak nampak. Tak nampak. Otak kau, mana boleh? B in, B, B last, B last. Ini dikorek. Macam mana? Masuk, masuk, masuk. Tengok belakang sini. Ah, betul lah. Betul, betul, betul. A bomb has been planted. Dia pre you. Mana dia? Make it, make it, make it, make it, make it. Tunggu dulu, make it dulu. Tambah lagi. Masuk, masuk, masuk. Baik. Laju dia datang. Mission accomplished. Tadi ya, tiga. Rock and roll.
Gas out! Gas out! Semua. Jangan, tak payah pergi sana pun tak apa. Jangan dah. Sofa. Office. Mission accomplished. Me. Office. Operation is a go. Gas out. Office clear. KLA bro. No enemy in sight. Area secured. Ada apa? Sumpah. Nak pergi sini. Okay, dah balik. Ada. Aku cuba. Dah ke tempat atas ni? Babi. Body. Babi, long sofa. Long sofa. Babi, tak dulu. Hey, body bawa. Bodoh. Alah. Wati sial dia ni. Lepak je. Last kat B. Tak boleh buat body eh? Tak. Mission accomplished. Bodoh! Tetel, wah, laksi. Eric, babi. Operation is a go. Next shot. Gas out. Dua office eh? Gas out! Proceed to Bravo! Gas out! Kalah bodoh lag. Top dia. Eh, mid. Datang. Dah leak lah babi. Dah leak lah. Kat sofa pun ada sofa pun. Kau betul leak, kau tak leak. Diorang gi. Belakang. Tahu. Mission failed. Oh, kata tak payah keluar, dia keluar lagi. Bodoh, dia tahu sial. Sofa. Ramai babi. Pergi sofa lah Kimi. Betul ke dah rush tak pergi sofa? Pergi sofa tu masih tengok top dia. Sofa dia ramai eh. Ada dua lagi atas. Baik, tingsian. Dua atas lagi. Sofa. Top. Ada je. Lepas. A bomb has been planted. Top B ni saya ada sniper. Husky ni si kat atas. Spam je. Stop. Baik! Dalam bilan. Tunggu nama.
Cepatlah boh. Matru. Dah situ tu tu tu. Eh. Hei. Hai aje. Mission accomplished. Gisofa. Aku dah dapat. Operation is a go. Gas. Kau pergi dulu. Ada ya. Be clear, be clear. Gas out. Eh, dong. Dobby, dobby. Fire in the hole. Baik. Top dia, top dia, top dia, top dia, top dia, top dia. Dia kena game bang, dia kena melee dia. Content. Nak feelan. 5 feelan, Nabi.